Alhamdulillah dapat kita mengadakan mesyuarat agung yang ke-40. Kejap-kejap dah 40 dah umur Dewan Negara Melayu Kuala Lumpur. Satu tepukan untuk Dewan Kuala Lumpur. Terima kasih. Atas sokongan semua, Alhamdulillah Dewan Negara Kuala Lumpur berjalan dengan lancar. Jadi apa yang kita buat untuk Dewan Kuala Lumpur, kita adalah satu gabungan, iaitu orang lama dan juga orang yang muda lah. Supaya program-program dewan-dewan kita supaya dapat tertarik aktiviti-aktiviti bukan saja orang-orang yang lama, tapi dapat tarik juga program untuk dewan orang muda. Tuan-tuan, puan-puan yang selamat sekian, Dewan Negara Kuala Lumpur, kita berpindah daripada Damai Kompleks dan ke sini mengenai WIN. Dan lain tak mudah, bukan adalah untuk senang untuk kita buat program-program Dewan Negara Kuala Lumpur, kerana kita berada di tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur bersama dengan Dewan Putrajaya. Sebab Putrajaya dan Kuala Lumpur ni sering dikunjungi oleh peniaga-peniaga luar, daripada London, daripada Indonesia, Bangkok, Thailand, semua yang hadir dan hadir akan datang ke Kuala Lumpur dan Putrajaya, Pusat Bandar. Jadi kita perlukan tempat yang agak selesa pada tujuan macam ni, supaya mudah untuk dalam satu rombongan bas hadir ke dewan kita. Jadi kalau ada kesempatan lagi, siapa yang belum pernah hadir ke Dewan Kuala Lumpur, jemput dari tingkat 3. Datanglah rumah kita, sebab di Dewan Kuala Lumpur ni kita buat lain sikit. Kita buat seperti penthouse. Sekiranya ahli-ahli daripada luar KL, daripada Terengganu, Kelantan, Johor, daripada utara hadir ke KL, dia tidak perlu dah untuk menyewa bangunan untuk peniaga. Datanglah ke Dewan Perniagaan untuk urusan perniagaan mereka. Itulah asas satu kemudahan yang Dewan Kuala Lumpur beri. Jadi kepi tingkat 3 nanti melawat panggil. Okey, selain daripada kita ada bangunan ni untuk kita berjumpa usahawan-usahawan, kita juga mendapat hasil daripada bangunan yang lama, iaitu lebih kurang 16,000. InsyaAllah kita akan berproses untuk beli bangunan baru di Kelang. Jadi dapatlah hasil di organisasi untuk menjalankan aktiviti-aktiviti usahawan, iaitu peringkat bawah dan sederhana. Dan juga Dewan Negara Kuala Lumpur juga dalam rangka untuk membawa usahawan yang peringkat bawah dan sederhana ke luar negara dan mendapat sambutan yang agak luar biasa. Yang utama, kita buat program ke Korea, iaitu ini adalah tahun yang keempat. Alhamdulillah sentiasa mendapat sambutan yang luar biasa kerana kita mendapat slot di Korea Selatan setiap tahun. Dan jangkakan habis ke Korea, kita hala ke Jeddah pula untuk pameran. Dan juga masa Jeddah ni pergi buat umrah sekali. Alhamdulillah tahun lepas, iaitu seramai 12 orang. Dan pada bulan 5 ni, yang saya dapat tahu oleh Pengurusi Antarabangsa, lebih kurang 30 orang. Dan tahniahlah kepada Pengurusi Antarabangsa. Bukanlah untuk Hashim Balik. Jadi jangkakan dia orang bangkat pada bulan 5 nanti. Jadi kita harap rombongan ini berjalan lancar. Sana nanti mendapat peluang-peluang yang baik lah. Jadi atas gabungan kita lah, yang Dewan KL dan juga Putrajaya, dapatlah kita buat aktiviti, mungkin akan datang aktiviti bersama. Kerana sekarang ni teknologi canggih yang ada di KL dan Malaysia ni dah, orang kata, sudah sukar untuk terima akal payah. Iaitu teknologi, kita baru belajar ni ada teknologi baru. Tiga orang muda sekarang terus canggih sampai tertinggal kita. Macam super juga macam sistem-sistem demokrasi kita. Sekarang ni berniaga melalui internet, yang putra mendapat sambutan yang luar biasa. Jadi kita cuba bantu tahun-tahun kita untuk terus berjaya dalam bidang-bidang yang berkaitan. Ingat itu saja ucapan saya pada pagi ini, supaya ini kita ada mesyuarat, supaya mesyuarat berjalan dengan lancar. Jadi selama kita nari, kita business matching lah sekali, buat nampak orang sini pada luar pun ada, macam
buat ini baik grup ni dapat Kuantan ni jauh ni. Eh, belakang tadi pun ada dekat Terengganu pun ada. Jadi kita celebrate sekali. Saya akhir kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Di dalam banyak-banyak dewan perniagaan yang ada di Malaysia, iaitu kita ada 15 cawangan. Dewan Perniagaan Melayu Kuala Lumpur ialah antara dewan perniagaan yang aktif. So, tahniah ucapkan kepada PJK dan ahli-ahli Dewan Perniagaan Malaysia Kuala Lumpur. Kami di Dewan Pusat sebenarnya sentiasa ataupun selalu menerima banyak undangan dari kementerian-kementerian dan agensi-agensi kerajaan. Jadi kebanyakan jemputan-jemputan ataupun aktiviti-aktiviti yang dilakukan di sekitar Lembah Kelang, iaitu di Putrajaya, Kuala Lumpur, di Selangor. Selalunya aktiviti di Lembah Kelang ini, kami di Dewan Pusat sendiri menghadapi masalah untuk mencari wakil-wakil ataupun partisipan yang boleh sama-sama menyumbang ataupun yang sama-sama boleh meraih peluang daripada setiap aktiviti-aktiviti kementerian dan agensi-agensi kerajaan yang dilakukan. Jadi saya rasa di sini Dewan Perniagaan Malaysia Kuala Lumpur patut boleh mengambil peluang kerana Dewan Perniagaan Kuala Lumpur ni begitu strategik. Kita berada di Lembah Kelang, jadi diharapkan agar ahli-ahli dan sudah tentu AJK Dewan Perniagaan Kuala Lumpur biasa boleh berhubung dengan Dewan Pusat kerana kebanyakan aktiviti kadang-kadang kita pun tak menang tangan untuk hadir di semua aktiviti-aktiviti dan majlis yang dianjurkan oleh kementerian. Jadi Dewan Perniagaan Kuala Lumpur boleh mengambil peluang ini. Akhir sekali, kita secara keseluruhannya di Dewan Pusat, alhamdulillah, nak update sikit je lah. Kalau sebelum ini mungkin kita semua sebab sedia maklum ada masalah sesama sesama ahli-ahli cawangan, iaitu kita ada sedikit masalah sebelum ni, tapi alhamdulillah sejak beberapa tahun ini kita berjaya mengukuhkan kembali silaturahim di antara negeri-negeri ataupun cawangan-cawangan dewan yang sedia ada. Jadi kita kurangkan berpolitik, kita lebihkan kita punya usaha, dan kita juga berbesar hati kerana hari ini kita ada Dato' Zul yang sudi untuk hadir menyokong usaha dan aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh Dewan Perniagaan, khususnya hari ini di Dewan Perniagaan Kuala Lumpur. Terima kasih banyak-banyak kerana menjemput saya datang hari ini. Saya jarang datang pusat-pusat dewan ni. Sebab Datuk Saifuddin jemput ni saya datang. Datang sangat banyak sangat musyarah nak jemput ni. Jadi alhamdulillah hari ini datang ke DPMM Kuala Lumpur atau KL Kuala Lumpur Chamber of Commerce and Industry. Peranan, tak maaf saya berjalan sikit Peranan Chamber of Commerce ni bukan saja untuk buat AGM, buat event. Yang paling pentingnya berjuangkan hak dan juga perniagaan alih. Ini penting. Nombor dua, kita ni kat Malaysia ni, orang Melayu semua, bukan Melayu adalah, selalu kita tengok Dewan-dewan Perniagaan Melayu ni tak ada. Sorry, ni pendekat pendapat, pendapat menteri, pendapat mati. Pendapat saya, nak marah-marah saya. Ada keluar dalam blok ni. Biarlah kita kena sikit.
Bila kita nak minta pendapat, kita minta DP, kita kena minta dengan siapa? Minta SCCCHM, minta FMM. Mana pergi orang kita ni? Masuk UMNO, masuk PAN, masuk PKR. Pendapat benar dalam bisnes. Ini yang kita nak. Kalau kita tak beri pendapat yang benar dalam bisnes, ayah buat dewan lah banyak-banyak. Macam-macam kat Malaysia ni dewan. Saya je apa nak. Saya dah pencing lah balik kampung buat dewan bersurah lah. Kita biar biar orang rasa proud that 60% bumi putra dalam negara ini bagi idea yang bernas. Bukan idea ke belakang, idea ke depan. So apa? We are not the 21st century. We are not in the 19th century, 17th century. Kalau kita duduk berlegar benda-benda macam tu, sama lah. Bagi 100 bilion untuk tolong pun tak lepas juga kita macam tu. We have to uplift the standard and the type of business Bumi Putra nak buat. Baru kita kata Bumi Putra bahasa 60%. Tidak, kita majority, business minority. Macam Indonesia, business yang buat business semua minority, pengguna dia majority. Sama dengan Malaysia. Betul tidak? Saya tak tahu, saya tak meniaga. Meniaga sejuk je. Orang ni meniaga bersop-sop semua ni. 60% of the customer, consumer, our people. Look at your, in front of your table, how many of you can supply the goods? Tell me, how many members of Dewan? Terima kasih ya. Bagi kacang, bagi apa, siwi tadi. Saya puluh orang ya. Saya keluar rumah awal tadi, saya tersalah baca program. Saya ingat saya kena ada sini pukul 10.30. Saya sampai tadi 10.30 melegar. So, telefon Hussein. Hussein, saya dah sampai. Saya kata datang 12.30. 2 jam setengah nak, 2 jam nak buat apa ya? Sudah. Lepas tu pergi ofis. Sebab ofis dekat. Pergi buat kerja ofis sekejap. Yalah, kita nak jemat elektrik. Matrik ni hari Sabtu tak ada ekor. Panas ya. Keluar balik. Datang sampai sini jumpa Dato' Tausan kat luar tadi. Jumpa sedara-sedari kita duduk jual stoking. Stoking suruh cair darah. Alhamdulillah, jalan darah. Natijahnya kita ni nak meniaga ni, kita pengguna ada. Modal tak cukup. Kalau cukup pun supply chain kita tak kontrol. Kalau nak beli supply chain kontrol, duit pula tak ada. Padahal pengumuman kerajaan bilion-bilion orang bang kata untuk bagi memperoleh. But not necessary to be a successful businessman, businesswoman, we must get support from government. Masa saya jaga dekat Madrid dulu, yang jaga woman exporter, yang exporter, Bumi Putra exporter, cakap siapa yang dapat duit kacang, you wash. Tak jalan laju. Siapa yang jalan laju, dia pakai duit sendiri. Tanya, saya cakap ofisial saya, budak-budak lagi. Tapi kau jangan lupa, kau kena tolong Melayu. Betul. Dia bagi nak peha lah nak, kaki nak, bulu nak. Dan memang lah kata, sebab kerja nak bagi, nak ambil semua. Tak boleh bagi sayap, sisik, tulang. Kalau dia buat betul-betul, kita kena transform the way we think, the way we are doing at the Chamber of Commerce. Saya duduk luar tadi, duduk borak dengan Dato' Ahmad Tausan tadi. But dia tu banker kan, dia banyak meniaga. Saya tu belik-belik account dewan tu, tengok. Okay. Gaji RM100,000 lebih. Dapat RM100,000 lebih. Nampak ada negatif juga. Kena tunjuk positif menari. You SCCA menari. SCCA. You have to tell your people what is ROI, RE, BDA semua. Sebab apa? Kalau account negatif ya. Kita doa lah sebelum Ramadan ni banyak-banyak biar jadi positif. We have to do something different. Kalau dewan tak buat something different, ahli pun tak different juga. Make no different. Kosong dan berkosong is kosong. Jadi nak cakap banyak tak boleh lah hari ni. Hari ni ni hari AGM, dia cakap-cakap banyak.
janganlah cakap-cakap banyak. Saya pun tadi dah pesat diri saya sendiri. Saya ni suka cakap sikit. Semalam 6 kali ceramah macam politician. Lepas semalam untuk penyampaian hadiah, saya cakap aku organizer, I come here, I tolong bagi award je, jangan bercakap boleh tak? Dia kata you kena bercakap juga letih. So transformation very important into our business, into our management. We are doing business, we must have strategic plan. The plan is doable, not the plan for the sake of the plan. What? Not doable, not benefit, tak untung, tak menguntungkan, tak menguntungkan ahli-ahli kita. Ahli-ahli kita ni ada yang meniaga seorang, ada baru nak meniaga, ada dah meniaga beratus-ratus juta pun ada, ada yang meniaga bulu kasar pun ada. Bukan yang kata bulu kasar tu dia tak untung, hari raya dia buat lemak, dia tak tahu bulu, berasak, bulu kasar untung juga. RM15, RM20, tahun ni mungkin mahal sikit kena GST. Sebab last year dia declare dia peringkat lebih dari RM500,000. Kita kena tengok macam mana. Yang penting kita kena tengok dalam bilik ini 60%, 70% wanita. Macam mana we have to transform and drive this ladies entrepreneur in business. And look back at this wanita, look back at dia, tengok muka-muka ni, kecuali muka-muka saya 2-3 orang ni, rasa baik. Datuk-datuk siapa dia muda lagi. Orang muda-muda, saya mesti pesan, we have to drive these people to do business. Thank you, apa nama, Gaddafi ke? Very good presentation. Ya, matik pun nak pasang je, tapi kau orang matik, you kena jumpa dia orang nak. Kalau saya cakap kan, dia kata Air Force dia orang. 60% wanita, young people, this is the people we have to drive them to do business. Kalau kita tengok statistik kita, Malaysia ni ekonomi ni full employment. Kita punya unemployment dalam 3.2%. Kira full employment lah tu. Tapi anak saudara mara kita keluar universiti kerja tak ada. Masuk universiti bapak bagi, orang pas PTPM pun bagi juga lah, kajian pun bagi. Keluar universiti tak tu. Saya duduk baca WhatsApp tu, dia ada 4 orang, anak pertama diploma, anak kedua degree, anak kedua master, anak keempat bachelor, anak kelima perempuan. Yang buat duit eh perempuan, kata. Tapi janganlah jadi perempuan. You pun baca WhatsApp ni kan, janganlah jadi perempuan. Kita betul-betul dengan negara, mana kita kena wujudkan lebih peluang pekerjaan. Kalau tengok civil servant lebih kurang 2.1 juta, ya, punya rekod ni you jual kau orang. Tapi saya tak pencet ni, nak buang kerja pun mudah. Civil servant, I would say 70-80% Melayu. Kalau matrik, saya beri contoh matrik ya. Saya kadang dulu saya jagalah chairman untuk orang baru masuk kerja ni. Dua jawatan kosong, advertise newspaper habis RM1,500. Tiga newspaper, RM3,000-4,500 habis. Sekali yang hantar apply, setengah lori. Saya kan imagine satu jabatan airline untuk dua jawatan kosong, orang apply sampai RM3,000. Kalau 10 jabatan airline, RM30,000. And tiap-tiap kali dia orang nak hantar form ni, memang dia apply online, kena surat beranak CJ, kena photostat, gambar kena buat, dia tak dapat gambar di rumah. Photostat rumah pun tak ada. Lepas tu nak hulu pula, kerja pun pegawai pun lain, nak stamp ke untuk mulu untuk pegawa ke. Berapa banyak masa dia buat sebab nak kejar satu jawatan. Bila datang interview, tengok CGPA, you ni smart eh, CGPA bagus. What are you doing now? Nothing. Why not you become lecturer? Pursue your masters and PhD. I'm from poor family, so I need a job. You dengar tu, berair mata tu. Mungkin dalam keluarga ni ada adik-adik yang cacat, mak bapak dia cacat aku mungkin. Kerja tak dapat. But she's not the best of the best. Berair air mata. Sedihnya pasal aku. Tapi semua dah ambil dia kaya. Masuk tadi banyak ambil AW. Masa ni zakat jangan lupa.
bayar zakat. Bukan kena bayar 30%. Indonesia dah turun 20% dah dia punya corporate tax. Ini Jokowi nak turun lah. Ha? 2.5% je. Patut Datuk buat derma 2.5% duit dalam poket dia RM10, 2.5% tak kan? Ha? Kalau ada RM1, 2 sen, 2.5 sen tak? Dia collect. Sedih memang. Tapi di negara aku ni ada macam-macam dewan. Ha? Pecah buat dewan lain. Bersama Sarawak ada berputera dewan. Tak apalah, mati etnik. Ha? As result of that, foreign delegation datang, I confused about your country. Very diverse ethnic group, chamber of commerce. Which one is the best? Which one is the most powerful? Which one I should make? Because I have only 1 hour to make these people. Tell me, siapa yang nak cadang? Dia tengok kat mati ada buku FMM. Ada FMM that tree. Dia lalu jalan pang, dia tengok SCCIM. Jadi siapa? Lalu kat Damansara Gangok, Dewan Perniagaan Melayu. Jauh sikit. Orang luar datang ni jarang pergi Damansara. Gege Anwar dia pergi buat rumah di situ. So where are we? Pada saya, kita masih lagi ke belakang. Pada tuan-tuan perempuan, kita ke depan. Ya? Pada yang lain, itulah kerajaan cakap ya. Biarlah kita ke depan, kerajaan lagi. Siapa kerajaan? You all kerajaan. Where's kerajaan got the money? Get the money. Your tax, your GST, everything. You are the one who decide. But you also the one who decide about the future of your generation. The future of your business. 2 days ago kat Matre, apa nama tu, dia datang services sector incorporated tu. Apa? Azrina datang itu pakai baju merah perasan lagi dengan Fatih pakai baju merah. Azrina datang, terima kasih datang untuk servis center. Sama juga saya chair di NAPSEC kat Madrid ni, dia ada MSCC dengan Tan Sri Isa. Tan Sri Isa ni famous architect kat Malaysia, dia World Union Architect punya president. You must be very proud Tan Sri Isa. Kalau tak kenal pergilah jumpa dia, tak payah jumpa saya, tak pakai saya ni. Bukan world pun, kampung, bukan jago. Dia ni president of world architect. Nah, you kena jumpa yang world ni. Bukan Maui World kan? Yang kata you pergi Maui World, macam-macam world ni. Pergi world, dunia. President architect dunia. Tan Sri Isa. Very nice kan? Nanti bini dia masalah lah sebab dia belajar overseas tu. Kalau overseas tak tahan, dia kau masalah. Okay. Bukan amat je orang kita. Ha? World president architect. You must be proud. Dia bumi putra, dia Melayu. Dia ni. I duduk meeting dia, I kata Tan Sri, NAPSEC kita ni 18 tahun, year in, year out, 3 kali meeting setahun. Saya dah cadangkan, tepat sekali sudah lah, banyak sangat meeting. Tak boleh, kita kena meeting. Okay. What's next? Saya kata, maksudnya, we form the consortium of the service provider in Malaysia. Baru nak buat. Malaysia Service Providers Consortium Berhad. So, bila nak pergi bidding overseas, go as satu company, bawa semua dalam. Kalau siapa buat oil and gas ni memang kaya-kaya siapa buat oil and gas ni. Bila masuk bidding, satu buat cawan, satu buat sudu, satu buat gerpu. Company besar-besar dia tak nak bawa gerpu, sudu, gerpu, susah. Nak kontak eksploran ni, sudu bengkok lah, gerpu tak betul lah. They want to see one company, EPCC. I was in Pengerang dengan Datuk Pah hari Sabtu Ahad lepas. Ni meeting ni kerja Sabtu Ahad, kita kerja sebenarnya. Orang lain peluk bini, peluk lelaki ya. Kita kena kerja. Pergi Pengerang, there's 10,000 people working Pengerang. Bila populi Pengerang tu in operation, 50,000 people working in Pengerang. The biggest at one side, orang ramai yang bekerja. Kita dengar Pengerang lah dulu, ha? Kita dengar pergi makan ikan. The Pengerang tu itu transform itself into the oil and gas hub in Malaysia. Singapura dah buat lama dah, kita baru nak buat. Bila saya tengok EPCC company, Allah sedih. This one,
Tokyo Gas. Eh? Si itu. Tengok kena. Spain, Spanish company. Tengok ki. American company. Tengok saja. Samsung and Group. Tengok bawah. Bawah Malaysia. Bakku tanam. EPCC. Dia ada 4 pasal EPCC. Yang semua banyak orang luar. And one EPCC 1.5 billion minimum. Jadi kita duduk dalam hall ni baru kita pergi Pengerang lagi bagus. Buat AGM tak Pengerang lah tu. Biar tengok projek. Nanti panas sikit, tak apa, tak apa, don't worry. Ha, panas tapi perlu keluar, tak payah pergi spa. Buat toksik badan. Ini siapa Pengerang? Takkan dah minta. Nak minta government juga. Mana ni? Bermaknanya kita kena prepare ourselves to become EPCC. Kalau duduk buat sudu, gerbu, cangkuk, menyodok, orang tak pandang. Kalau kampung yang pandang. Dulu dia apa? Dulu perempuan, sekarang buat sudu. Okey, bagus. Dulu buat apa? Buat tempe, sekarang ni? Buat cendol. Bagus. Dulu buat apa? Tak buat apa sekarang ni? Dia own EPCC company, ada 2,000 engineer kerja ni dia, Jepun kerja dia. Oh, that one. Super bagus. Barulah kita ada transformation. Kalau tidak lewat kita, maaf lah benari ya. Haji minta maaf lah, maaf kata lah. Saya menyelahirkan kecewaan sikit. Kita kena move forward. If we don't move forward, we are out. We talk about asset economic community. Asset economic community, kita makan tom yum saja. We talk about TPP. Dewan dulu dia kata, Habib kata kita perjanjian paku. Dah habis lah perjanjian paku, perjanjian baru pula. We are left behind. But we are proud to be the tourist. Vietnam is moving very fast. In Asia, Singapore, Malaysia, Vietnam. Salah-salah Vietnam take over from us. Cuba tengok tutup. Dari mana? Korea, Italy, Ferragamo, Maragamo, Guano. Pakailah duduk di Eropa, Farida. Oh, beli daripada Vietnam juga. Tak apa, ada brand. Value Air. Bantu dia bersama wanita. Menega online. Menega besar-besar online ni. Ha, kakak yang jual apa nama tu? Siapa buat tu? Kacang. Kakak tengah sikit. Bengong, bengong, bengong. Apa nama? Mesti nak main sini kat depan. I think I need to promote your products. Sorry brother, you already give a chance. Dia tak bayar hari, eh, tak payah promote. Lain pada orang lain yang dia orang buat tak sedap. Sebab kata dia tak pandai masak. Yang you buat memang sedap. Memang sedap dan rangup. Rangup? Bukan sedap rangup saja. Makan ni jadi gemuk ke, digurung ke apa. Makan dia tak gemuk. Betul? Dia exercise mulut lagi. Okay. Terima kasih. Selamat berjaya insya-Allah. Peniaga kecil-kecil. Kita boleh groom dia, kita boleh minta dia buat peniaga online. Kita butuh pergi, boleh pergi peniaga online, pergi outside Malaysia. Tapi packaging cantik, standard kena ada lah. Standard tu bukan kena packaging cantik ya. Dia punya certification tu kena ada. Kadang-kadang kita rasa kita buat halal. Memanglah orang Islam ni lah buat halal, buat haram pula. Ramai orang jumpa saya, cik, produk saya ni halal, cik. Cik, saya tanya dia soalan ni. Saya tanya cik, saya tanya cik ni orang kat Islam ke bukan Islam? Eh, cik, jangan begitu cik, saya orang Islam. Orang Islam kena buat yang halal, cik. Oh ya, betul, betul, betul. Betul, cik? Dia pula tak bawa ke dia, saya produk saya ni halal, cik. Saya kena tanya dia, Islam ke tak Islam? Di Islam ni buat halal. Wajib orang Islam buat halal. Betul tak? Fardhu kifayah. Jangan kau buat halal-halal lagi. Tapi kena ada certification juga. Bersinah Mama berjaya ya. You orang mana? Kaya kat mana besar Kuala Lumpur ni? Selayang. Ha? Selayang baru, Selayang lama? Selayang Pandang. Selayang Pandang. Ha, selalu lalu kat Selayang tu pandang-pandang tu. Bodak bersinah. So penutupnya, kita dengan Dewan ni, saya baik dengan Dewan. KL ni Dato' Syafuddin ni aktif sikit. Pakistan pun datang program-program ke Fatih ni, kau bawa tim dia semua merah pula tu. Tengok baju tadi dah colour tukar pula. Pastel, pastel colour kan. So untuk jual. Untuk jual? Okay. So we have to work harder.
we have to form alliance, study alliance with other association dekat Malaysia. Yang penting ada persatuan pengilang-pengilang nasib penguatan muda dekat Matrik. Dekat Matrik ada NCCIM, supposed to be Apex Chamber of Commerce, Umbrella Chamber of Commerce. We have to have alliance. Jangan seronok-seronok buat, impact tak ada, semua member seronok balik habis duit. We have to do something impactful. Kalau dalam politik sekarang dipanggil flash point and touch point. Why is a touch point? Orang maki kita, kita teringat 10 tahun ingat dia maki aku, touch point. That's not the main, that's one of touch point. Touch point, Rosina datang sini, keluar ni orang bertulu tu, telefon Rosina nak order barang ni. That's one of touch point. Rosina mari depan tadi, I bagi opportunity dia di sini. That one flash point. Pakai baju lawa-lawa ni flash point. Touch point, bila Fatih kata, I am representing Kuala Lumpur, Chamber of Commerce, wanita. The touch point. Siapa saya ingat pakai baju. Dia datang hari tu pun, hotel service sector, saya duduk tengok-tengok macam mana nampak ni. Lama, wah, record, bila orang tua sikit kan, memory dah banyak hilang. Flash point, dapat ingat you. You datang hari tu, tengok services launching hari tu, Tony Fernandez semua ada. Betul tak? Ada Tony Fernandez hari tu kan? Dah ada Tony Fernandez semua ada. Bukan senang nak panggil Tony Fernandez tu. Saya suruh datang bagi talk kat, dekat Madrid pun, dia tak minta duit untuk dia, untuk charity. Itu touch point dia datang. Itu I pun terkejut, I kata you can spare your time. Madrid jemput, I datang. Cuba Dewan Negara Melayu Malaysia jemput, mari lah. Tak, why not? You are full of tansis ni, ada Dewan Melayu ke, mari tansis. Yang touch point sikit lah, flash point ke mai. Dan jangan kau bawa lain, marah orang pulak. Marah orang, peti-peti orang jangan main pun pulak lah. Sama yang kita, buat 2 juta, lawyer ke mai tak nak kerja lagi. Kek nyamai. Dapat duit, litigation. Boleh share sikit. So, betul? And barisan KLMCCI ni, move forward, do something different. Even though you are ada bawah Dewan Negara Melayu Pusat, Dewan Negara Melayu Kuala Lumpur ni supposed to do something different. Why you are in Kuala Lumpur? Bukan Kuala Selangor or Kuala Tahan or Tanjung Lumpur, for example, that my kampung. You are in Kuala Lumpur, you live with the people with a lot of dream and vision to make them rich. People come to Kuala Lumpur, not Tanjung Lumpur. People only go once a while to Kuala Tahan because they want to melawat. Tengok pokok, kalau masih ada. Ada lagi tu. So, make something different. How to make things different? You have to sit down with your members. How to make things different? Then you can say that proudly Kuala Lumpur KLMCC is the best chamber in the world. Marah pula Dato' Syed Ali, tak marah. Kalau you bagus, apa nak marah? Dia pun menumpang bangga. Menumpang bangga. Kita orang baju jaya, kita tumpang bangga. Kita bukan nak marah. Nak marah tu PN ketam. Naik tarik, naik tarik. Itu PN ketam. Kita ni PN lain. So the best, because you are in Kuala Lumpur. You open your door, you see Taman Tun. You don't open your door, you see the Fisherman Village in Tanjung Lumpur. You take your car out of your gate, you see so many cars in front until you have time to cross. Not like Kuala Tahan. You go out, no car around. Maybe another 5 minutes coming. You go out, you see the house wall here, income more than 10,000. You go to Kuala Tahan, perhaps less than that. So this is the target. You go to your right, you see the Wan Utama. Hari ni, tak ada, pakai 10 minit tunggu. Tak percaya pergi, kalau cepat. Pergi bangunan marah sekarang ni. Masuk parti mudah sungguh.
You go and eat at their finest restaurant, one utama. This one belong to SHL. Kita duduk kotori getah, dia beli ladang getah. Kita pencing dah jadi penawi getah, bak anak kita jadi ustaz ke cikgu ke doktor, dia buat shopping mall. Dulu tempat kita menawi, sekarang dia buat shopping mall. Anak kita jadi cikgu, ustaz, engineer, pergi shopping kat situ. Cucu kita nak mereka, dia kata sorry, all fully taken up the space. So the only place available, tepi longkang. Bawah pokok. Therefore semua come and disturb these people, go to chamber, minta rayu. Are we at this level? No. Got the vision. So buatlah ya. Kedua lebih lah. Saya ada jadi orang benda tu tadi. Saya ramai tausan luar tadi. Pak sikit aku ada meeting. So dengan ini lepas, bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan dan juga menutup sekali ke? Tak? Rasmi ya? Rasmikan masyarakat akun tahunan KLMCC. Saya berdoa kepada Allah SWT supaya kita KLMCC barisan yang diketuai oleh Dr. Syarifuddin dan juga saudara mara kita di sini, keluarga kita yang tak dapat ada di sini, mana-mana orang Melayu pun, putra yang beragama Islam yang tak ada di sini, diberkati oleh Allah SWT, diberi kemudahan rezeki, diberi pandangan yang jauh supaya kita maju jaya menjadi Melayu dan Islam yang bertamadun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato' Haji Ahmad Tauzan Abdul Ghani. Tansik, congratulations. Sepuluh sangat sikit. Semangat. Dan juga yang berbahagia, Dato' Nur Lisa. Tansik, dulu kita ambil grup foto. Tepuk lagi, sekali lagi. Dan juga kami ingin memberikan cenderah. Ya, ya. Okay. New talent search appreciation, the best of the best. Tepuk tangan kuat-kuat. Okay. Terima kasih. Ada media eh? Ada, minta maaf saya tak sempat. Bahagia Dato' Zulkifli Mahmud, Ketua Pegawai Eksekutif Menteri. Macam Taliban. Ini pressure ni. Hebat. Hong Kong, Jakarta, Bangkok, Paris, Seoul, Amsterdam, New York, Tokyo, Sydney. Oh, okay, dan kali masuk itu kata, we been to this country but we have 200 countries in the world. So, ni baru 10% ni kena pergi lagi. Ni. Allah SWT. Siapa bagi terima kasih banyak lah. Jangan bagi hadiah banyak sangat civil server ni. Kerja dia bagi-bagi. Mahal RM50. Dan hadiah yang diberikan kepada ini produk yang berhormat Dato' ialah dari yang dipasangkan oleh Mumin ni. Syabat Mandi Saltun yang diformulasikan oleh Mandi memenangi 13 anugerah emas di dalam haluan negara. Produk yang telah memenangi anugerah emas yang paling berprestij Aina Germany pada tahun 2017 yang berataskan Bimo Kasturi yang menghasilkan aktif oksiden yang tinggi sebagai anti penuaan. Selku juga terpilih ke pameran Canton Fair di Guangzhou, China pada akhir bulan, di mana ia dianjurkan oleh Madrid